Strawberry. Apple. Cherry. Delima. Jeruk. Nanas. Semangka. Anggur. Melon. Lemon. Kiwi. Apukat. Pear. Persik. Mangga. Pisang. Warna buah-buahan. Apel merah. Strawberry merah. Apel hijau. Cherry merah. Delima merah. Jeruk oranye. Nanas kuning. Semangka merah. Anggur ungu. Melon hijau. Lemon kuning. Kiwi hijau. Apukat hijau. Pir hijau. Persik merah muda. Mangga kuning. Pisang kuning. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Terima kasih teman-teman. Sampai jumpa.